Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Baharu Nizam bin Abdul Kadir, Pengerusi Perbadanan Pengurusan PPA 1M Selasih. So, berkenaan dengan inisiatif peniaga kecil bebas berniaga di wilayah Persekutuan ni, saya menyambut baiklah idea ini berdasarkan kepada sekarang ni negara kita terjejas dengan pandemik COVID-19 dan sudah semestinya ramai yang terjejas tidak terkecuali juga kepada penjawat awam, yang mana ada di antaranya yang berniaga part time ataupun suami atau isteri yang berniaga. So inisiatif ini saya lihat amat baik untuk membantu mereka yang terjejas. Bagi inisiatif penjaja sementara ni, sebab semasa PKP ni ramai peniaga-peniaga menghadapi kesukaran untuk peniaga. Jadi dengan ada kebenaran ni, kami orang kata lebih mudahlah untuk berniaga dengan rasa lebih selamat. Assalamualaikum. Nama saya Siti Hairunisa binti Zulkifli. Saya tinggal di Persinapan Terjaya. Saya seorang ibu tunggal. Jadi sebelum ada anak lagi, saya dah berniaga. Sebelum ni saya berniaga secara online mengikut kehendak. Tapi tak sebanyak mana yang saya berniaga di kedai lah. Jadi bila saya berniaga di kedai ni, bertambah saya punya pendapatan. Mudah-mudahan program ni diteruskan dan saya dapat berniaga macam ni teruslah. Selamat Hari Wilayah kepada semua warga wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Labuan. Selamat Hari Wilayah. Saya doakan semoga wilayah Persekutuan semakin maju dan bertambah prihatin dalam apa pun. Selamat Hari Wilayah. Selamat Hari Wilayah kepada seluruh penduduk di Putrajaya, Kuala Lumpur dan Labuan. Mudah-mudahan Putrajaya akan terus berkembang maju, aman dan makmur di masa akan datang. Selamat Hari Wilayah.